Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kepada kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah di masa yang singkat ini sikit sebanyak kita cuba muzakarah, mulai kaji sehubungan dengan masalah semaya tarawih. Kerana masyarakat kita ramanya duk minta nak mempelajari tentang semaya tarawih. Biasa lepas dah tu kita semaya tarawih di masjid beramai-ramai, maka pada kali ni, pada tahun ni, keadaan tak mengizinkan kerana ada penyakit apa segala macam ni, tak dapat kita pergi ke masjid. Paksalah kita kena melaksanakan semaya tarawih di rumah. Bila kita semaya tarawih di rumah, kita ya kena ada tikmah, aninglah sikit sebanyak, cara ringkaslah. Maknanya hikmat juga kepada kita sekalian. Daripada kita tak biasa jadi tikmah, tahun ni kita pandai jadi tikmah. Jadi tikmah semaya tarawih ni ya bukan payah. Nah, cuma dia ya susun buat peraturan lepas pada Fatihah, baca surah gapo-gapo. Ambil yang pendek-pendek je kita orang awam ni. Orang pandai benar ni. Ambil surah panjang, siapa ke Quran tu sejuk pada. Nah, kita ambil yang pandai sekali. Ambil yang pandai-pandai sekali. Oleh itu, kita mulalah. Maknanya, semaya, hak mengikut, hak orang tua, buat dah, hak pendek-pendek, pandai-pandai ni. Kalau kata usali juga, usalli sunnatat tarawih raka'atain imaman, kalau kita tu imam, atau makmuman, kalau kita tu jadi makmum lillahi ta'ala. Kalau kita jadi imam pada makmum pada, usalli sunnatat tarawih raka'atain lillahi ta'ala. Nah, sengaja aku semayang saja ku semayang sunat tarawih dua rakaat makmum ataupun imam, ataupun saja ku semayang sunat tarawih dua rakaat kerana Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Niat hadirannya itulah dalam Allah Akbar tu. Saat ni lapar je, lapannya. Lepas tu kita menghati ke dalam hati kita dalam Allahu Akbar. Lepas tu kita bila rakaat. Dua rakaat satu salam, dua rakaat satu salam, dua rakaat satu salam. Jadi rakaat mula-mula lepas daripada kita baca Fatihah, nah kita baca surah Al-Hakumut Takasur. Panjang sikit ni. Kalau nak cari pandok lagi pun tak apa, walaupun surah tu lah boleh. Tapi kita baca tu peraturan dulu. Al-Hakumut Takasur Tazurukumul Makabir. Rakaat yang pertama. Manakala rakaat yang kedua lepas Fatihah, Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Baik. Manakala rakaat yang ketiga. Jadi hak rak dua pulak ni yang panggil rakaat yang ketiga lah. Rakaat yang ketiga, rakaat yang keempat. Satu salih pulak ni. Lepas pada Fatihah kita baca surah wal asri. Wal asri innal insana fi khusr. Dan rakaat yang kedua lepas pada Fatihah, Qul huwallahu ahad. Waktu nyatanya ibu bapa, rakaat yang pertama yang ditukar surah. Ambil surah pendek-pendek. Rakaat yang kedua tu, Qul huwallahu ahad semua. Wisuk lah. Nama tu Allah ahad, Allah ahad, wisuk lah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Manakala rakaat yang ke lima yang ke enam. Seperti itu juga. Rakaat yang kedua, Qul huwallahu ahad. Rakaat yang pertama lepas Fatihah, wailul likulli humazatil lumazah. Lepas tu rakaat yang ketujuh yang kelapan. Yang ketujuh yang kelapan ni lepas pada Fatihah, rakaat pertama alam tarakai fa'ala rabbuka alam tarakai. Rakaat yang kedua, Qul huwallahu ahad. Manakala rakaat yang ke 9 dan yang ke 10. Lima rakaat ni. Manakala rakaat yang ke 9 yang ke 10 lepas pada Fatihah rakaat pertama,
لإيلاف قريش إيلافهم. Baca bismillah tarawih. Ini bapa wayak rekah-rekah ni. Baca li ilah. Lepas pada tu rekah yang kedua, kul wallahu ahad. Manakala rekah yang ke sebelah dan dua belah. Rekah yang sebelah dua belah, maka lepas pada Fatihah rekah yang pertama, ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Hingga sampai akhir lagi. Lepas tu rekah yang kedua, lepas Fatihah, kul wallahu ahad. Oh, boleh buat sana. Orang awal boleh titik imam semaya. Masya Allah. Tapi dia boleh pergi sejik mula pula. Mesti boleh pergi sejik lah. Weh. Nah, ni Nabi kata. Sebab itulah bapa kata, tak kurang kebajikan. Kita ada hikmat banyak. Tuhan bagi rahmat pada kita. Nah, baik. Kalau gitu, pada rakaat yang ketiga belah dan yang keempat belah. Yang ketiga belah, lepas daripada Fatihah, baca surah Inna a'tainakal kautsar. Allahu akbar tanduk itu. Lepas tu rakaatnya keluar, lepas pada Fatihah, kul wallahu ahad. Lepas tu rakaat yang ke-15, yang ke-16. 15-16, hok mula-mula lepas Fatihah, qul ya ayyuhal kafirun. Rakaatnya keluar, kul wallahu ahad. Manakala rakaat yang ke-17, 18. Kat 20 tu eh. Rakaat yang ke-17 dan 18 lepas pada Fatihah mula-mula, iza jaa nasrullahi wal fath. Rakaat yang kedua, qul huwallahu ahad. Lepas tu rakaat yang ke-19 dan yang ke-20. Selepas Fatihah rakaat pertama, tabbat yada abi lahabin. Tabbat yada abi lahab. Dan manakala rakaat yang kedua, qul huwallahu ahad. 20 rakaat. Lepas tu kalau kita tu buat sana buat itu ke, kira sendiri lah. Kita kerak ambil sekat mana, apa sekat mana tu. Nah, lepas tu pun soal dia tanya, lagu mana nak buat lapar boleh kedok. Kita tanya lah tu. Kalau saya rajin buat sampai 20. Kalau saya malah, buat sekat kita boleh buat. Gitu dia. Cuma semaya terawih ni, 4 rakaat dia panggil satu terawih, 4 rakaat panggil satu terawih. Baiklah. Setelah pada tu, soal lagi, solah witi, semaya witi. Semaya witi pun kita orang awal ni kena pandai jadi imej juga. Berarti baik. Lagu mana? Semaya witi ni mula-mula dia panggil semaya permulaan witi. 2 rakaat. Witi-witi ni so, tunggal tak ada lah witi. Tapi belum pada waktu witi tu, semaya sunat mukaddimah permulaan witi 2 rakaat. Lepas pada tu, bangun semaya witi 1 rakaat. Tengok. Lapania. Usalli sunnata muqaddimatil witri. Rakaatai lillahi ta'ala. Tak sebutlah imam makmum takut dengan pelan. Nah, sengaja aku semahyang, sengaja aku semahyang sunat permulaan witi. Kalau Arab dia panggil mukaddimah witir. Sengaja aku semaya sunat permulaan witir 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Baca doa iftitah. Lepas tu baca Fatihah. Rakaat pertama ni baca surah Subbihisma Rabbikal Alalladhi. Panjang ni weh. Kalau bahasa panjang, cari surah anda. Tadi baca dah, tak apa baca dah pun. Tak apa. Wi pada dengan kita. Kau masa panjang. Masa panjang sebenarnya, ambil suruh hak anda. Hak mana-mana. Dekat ayat pertama. Manakala dekat ayat kedua, semai witi ni, lepas pada Fatihah, qul ya ayyuhal kafirun. Baca surah qul ya al-kafirun. Baik. Sudah misalnya siap, bangun semaya pula satu rakaat. Hani witin. Usalli sunatal witri. Rakaatan. Lillahi ta'ala. Kalau makmum, makmum. Kalau imek, imek lah. Usalli sunatal witri. Saja aku semaya sunat witir. Satu rakaat. Kerana Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Lepas tu, baca rakaat kita. Lepas tu, baca Fatihah. Surah pukul ni, 3 kul dia panggil. 3 kul.
Mana tiga kul? Pertama, kul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. So, lepas tu, kul a'udzu birabbil falaq. Kul a'udzu birabbil falaq dengan siapa akhir gitu. Dua, lepas tu, kul a'udzu birabbin nas. Kul a'udzu birabbin nas dengan siapa akhir gitu. Tiga, tiga kul. Nah, selepas daripada tu, at-tahiyyah beri salam sudah sembahyang witir. Nah, cuma nak tambah sikit. Bila sampai nisfu Ramadan, malam 15, 16, 17, 18 tu, nah, pada sembahyang witir tu hak rakaat sol, hak rakaat sol sembahyang witir tu. Nah, lepas daripada bakit daripada rokok nak pada iktidar tu, sunat kita baca kunut. Kunut ni namanya kunut mana? Ha, ada panjang, ada apa. Ambil subuh ni, oh, subuh. Ambil kunut subuh, buat apa? Allahumma hadini biman hadai. Allahumma hadina apa boleh kita jadi biman. Nah, baca kunut subuh tu. Ha, lepas pada tu, turun sujud, at-tahiyyah, sudah siap, wih salat. Nah, so, pasal lagi pula, nisfu Ramadan ni lepas pada malam 15 16 18 tu kita baca apa dia tiap-tiap rakaat kita sembahyang tarawih tu. Nah, tiap-tiap rakaat kita baca sembahyang tarawih tu iaitu lah kita baca surah inna anzalnahu fi lailatul qadr. Nah, baca bila tu? Pada tiap-tiap rakaat yang pertama. Lepas tu rekaat yang kedua tu baca wal asri. Rekaat yang ketiga tu baca ilah lah, baca hotak tadi lah, surah pandang-pandang. Tapi rekaat yang pertama lepas Fatihah, dia baca surah inna anzalna fi lailatul qadr. Baca hak ni dulu tiap-tiap rekaat yang pertama. Di malam 15 kalau habis ni, kalau ke akhir. Kalau kita pandah, kalau kita rasa cacuk, tak kena baca surah inna zana. Baca surah pandok juga. Ya, baca surah pandok juga. Nah, lepas tu, kita ingatkan kepada kita semua. Nah, khas, maya, popo pun, perempuan, dia tak boleh jadi ti'imai kepada lelaki. Perempuan, dia boleh jadi ti'imai kepada sama perempuan dia. Kalau semaya rumah juga, untuk lelaki lah, suami lah, menjadi imam kepada isteri. Anak kau, menatu kau. Kalau tak ada periode, lelaki. Kita sendiri kena belajar. Trik ni kena belajar. Kalau tak belajar buat rumah, berarti kita lupuk semuanya terawak. Nah, semua sidok, kita tak kena lupuk lagi. Pertahan tak ada buat masjid, turut email tak boleh, kita kena belajar buat rumah. Lepas tu rekase. Kalau tak jelas, rekase, kena buat senok. Tambah lagi, boleh mari baik di majlis agama Islam bila kata ni. Baba buat rekasi kalau mudah-mudah lah untuk hak 20 rekaat. Lepas tu kalau ada kekurangan gapo sikit sebanyak, tanyalah pada tikmik tempat dia masing-masing dan tanya tu untuk u. Nah, kalau tak faham apa sikit sebanyak tu, insya-Allah kemuliaan Ramadan pada tahun ni tercapai pada kita. Apakah lagi kita sambung pula seri ketiga sehubung dengan masalahnya. Kita apa, bagaimanakah persiapan kita nak menuju kepada Lailatul Qadar. Masya Allah, alhamdulillah. Para kaum ibu dan bapa, sedia pendengar dirahmati Allah sekalian, maka cukup setakat ini. Kalau ada kekurangan apa sikit sebanyak, cucurlah hikmah apa disudahi. Rabbana atina dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yusifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.